Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Alhamdulillah. Saya Mahintan binti Nurudin, penuntut dalam bidang Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak, menuntut -kanak, di Open University Malaysia (OUN) untuk tugasan semester September 2025. Ini merupakan tugasan individu yang bertajuk Perkembangan Sosial dan Emosi Kanak-kanak dengan kod tugasan HBEC4403. Seperti yang kita sedia maklum, pendidikan prasekolah merupakan pendidikan yang sangat penting kerana di situlah bermulanya corak dalam pembentukan tingkah laku kanak-kanak apabila mula terdedah dengan pergaulan di luar rumah seperti di sekolah. Justeru, sebagai seorang pendidik, perlulah mempunyai pengetahuan yang luas, kesabaran, kasih sayang terhadap kanak-kanak dalam membimbing sikap dan tingkah laku kanak-kanak di peringkat awal, memandangkan setiap dari mereka mempunyai latar belakang yang berbeza-beza serta juga berkait rapat dengan emosi kanak-kanak. <Joe> <tay tossing anda> left those things out! Throw it in the trash can. I don't have any more peaches. Sit down. Oh, look at me. these are dirty. I don't have any more peaches. Would you like some bananas? Zachary, Brianna, and oh, no. Blake, go no, wash your hands. All is. I'm sorry, gentlemen. I didn't throw them before. The They're dirty. You eat your peaches. <laughs> it's okay, Brittany. Joshua, would you like to get up and you have, have you a banana? banana? <laughs> <laughs> this lesson center here, Joshua go in the other room, huh? I'll, they don't okay, I'll go inside. Sarah, I'll take him <laughs> to the shed. Then. Okay. Joshua, do <laughs> you want to get up and have a banana, or do you want to oh, go back to the classroom? Okay, we're going back to the classroom. Baiklah. Sebentar tadi adalah video di mana tingkah laku atau perlakuan seorang kanak-kanak yang menangis dan bersikap tantrum iaitu dengan mencampakkan barang serta menjerit ke arah gurunya. Jadi, apakah tindakan yang sepatutnya dilakukan guru bagi mengatasi keadaan agar menjadi reda dan kanak-kanak tersebut berkelakuan baik? terdapat empat jenis alternatif yang dapat membantu guru dalam menyelesaikan masalah tersebut di mana guru digalakkan mempraktikkannya dengan bijaksana setiap alternatif tersebut yang akan saya huraikan nanti mempunyai pro dan kontra iaitu masing-masing mempunyai kelebihan dan kelemahan pada alternatif tersebut alternatif yang pertama ialah Mendekatkan diri secara fizikal. Kelebihan bagi alternatif ini ialah guru hendaklah mendekatkan diri dan duduk sama taraf dengan kanak-kanak yang bermasalah tingkah laku tadi secara fizikal dengan memberikan lebih perhatian, sentuhan dan pelukan. Ini kerana dengan melalui sentuhan kanak-kanak akan merasa lebih selamat, tenang. Dan perasaan marah serta tantrum tersebut akan menjadi cepat reda. Kelemahannya pula ialah apabila guru tidak cekap memainkan peranan sebagai seorang pelindung, kanak-kanak akan rasa takut, marah, sedih dan tidak selesa. Jadi, kanak-kanak yang bermasalah tadi akan mengambil masa yang lama untuk bertenang. Alternatif yang kedua pula ialah Peneguhan positif Kelebihan bagi alternatif ini ialah Guru hendaklah memberikan kata-kata pujian dan rangsangan Ketika kanak-kanak berkelakuan baik dan menyenangkan Guru perlulah bercakap dengan kata-kata yang positif Seperti Wah, baiknya anak-anak murid cikgu hari ini hmm. Kelemahannya pula ialah Akan terdapat segelintir murid yang merasa dirinya tersisih dan diabaikan iaitu pada kanak-kanak yang tidak diberikan tumpuan kerana guru tadi telah memfokuskan pada murid yang berkelakuan baik sahaja. Alternatif yang ketiga pula ialah pembelajaran yang menyeronokkan. Kelebihan bagi alternatif ini ialah kanak-kanak akan rasa seronok semasa sesi pembelajaran berlangsung kerana guru dan bijak menggunakan strategi dan kreatif dalam pengajaran kerana berjaya menaikkan mood kanak-kanak ketika belajar. Akan tetapi, alternatif ini juga turut ada kelemahannya pada murid yang cepat belajar akan mula merasa bosan kerana kanak-kanak itu cepat menghabiskan aktivitinya dan akan mula mengganggu kawan-kawannya yang masih belum menyiapkan pembelajarannya. Jadi, cara guru mengatasinya ialah dengan melibatkan semua murid dan tiada yang terkecuali. Alternatif yang terakhir iaitu yang keempat ialah tindakan pembetulannya. Kelebihan bagi alternatif ini ialah guru perlu mengadakan hukuman atau denda terhadap murid yang membuat kesalahan sesuai mengikut tahap umur kanak-kanak dan keupayaan kanak-kanak tersebut. Tindakan ini tidaklah kejam, sebaliknya akan boleh mendisiplinkan kanak-kanak dan seterusnya kanak-kanak akan lebih terdidik. Ada juga kelemahannya bagi alternatif sebegini iaitu boleh membuatkan kanak-kanak merasa marah dan tenteram. Maka cara bagi guru menyelesaikan masalah tersebut ialah guru patut memberitahu perkara sebenar kenapa hukuman tersebut diberikan kepada kanak-kanak tersebut dan guru haruslah memberikan nasihat serta kata-kata yang positif agar kanak-kanak tadi faham akan situasi yang berlaku pada dirinya dan sekaligus dapat mendidik kanak-kanak tersebut untuk memohon maaf baiklah kesimpulan dari tugasan saya ini setiap kanak-kanak mempunyai tingkah laku dan latar belakang yang berbeza-beza guru perlu tahu dan bijak memainkan peranan selain perlu ada kekuatan fizikal dan mental. Ini kerana kanak-kanak akan menunjukkan sikap dan tingkah laku negatif tanpa kita duga. Oleh itu, guru janganlah rasa tertekan kerana kanak-kanak ini hanyalah perlukan perhatian dari guru. Bak kata pepatah, kanak-kanak ibarat kain putih yang suci bersih. Kitalah sebagai orang dewasa yang mencorakkan kain tersebut. Maka, corakkan ia dengan corak yang menarik dan cantik. Agar perjalanan kehidupan kanak-kanak akan membesar dengan kehidupan yang baik, cantik dan berwarna-warni yang mendamaikan. Sekian tugasan saya. Terima kasih dan semoga memberi manfaat.